kita tengok advantage kan. So of course lah, kita kata setiap satu benda tu dia ada pro and con dia. Ada advantage dengan adanya disadvantage kan. So kita tengok advantage dulu. Dan apa kebaikan kalau kita install traffic light kan. Tapi kebaikan ni pun dia hanya akan bagi kebaikan sekiranya kita install dekat tempat yang sesuai lah kan. Kalau kita install traffic light tu dekat tempat yang tak sesuai, dia akan jadi sebaliknya pula lah, disadvantage lah, dia akan jadi keburukan pula kan. Jadi kena pilih betul-betul tempat yang sesuai lah untuk kita install traffic light tadi. Okay, so kegunaan pula, advantage yang pertama dia kata provide orderly movement of traffic through an intersection. So kita dapat menyediakan pergerakan yang teratur lah, orderly. Orderly tu maksudnya ikut turn kan, ataupun ikut sequence kan. So maksudnya kita akan mewujudkan pergerakan yang teratur lah dekat satu-satu persimpangan kan. Masing-masing ada waktu dia untuk right of way dia tu kan. Maksudnya setiap arah simpang tu ada waktu untuk dia menggunakan jalan tersebut. So that's why kita kata advantage yang pertama, kita provide orderly movement, dapat menyediakan pergerakan yang teratur lah. Okay, and then yang kedua, advantage dia minimize number of conflict kan. Kita dapat mengurangkan konflik lah. So bila macam kita dah belajar last week tu kan, contoh dekat simpang 3 tu kan, titik-titik konflik kan kita dah belajar kan, kenderaan mai ke sini, kenderaan mai sini, kena straight sini. So kenderaan banyak titik-titik konflik kan. So bila kita stopkan, contoh kita stopkan arah pergerakan sini, so konflik yang daripada sini kita dapat reducekan lah. Tak adalah kan. Sebab konflik ni kadang kita tak boleh nak 100% eliminate kan, tak dapat nak terus hilangkan konflik. Tak dapat lah kan. Contoh macam kenderaan yang berada daripada arah yang sama, dia bergerak lane yang sama, tiba-tiba dia nak melencong ataupun nak susul keluar ke, nak ubah alir arah dia ke kan dekat simpang, konflik diverging tetap ada kan. Diverging kan, kita dah nak tukar arah tu, diverging lah macam ni kan. Satu ke kiri, satu ke kanan ke contoh kan. So dekat sini akan ada arah diverging kan. Kalau merging, combine. So kita tak dapat nak 100% eliminate konflik tetap ada kan. Cumanya kita boleh minimize ataupun reduce lah. Kita boleh kurangkan ataupun kita boleh minimumkan titik konflik tu. Jadi secara tak langsung dapat mengurangkan accident lah bila titik-titik konflik tu kita kurangkan. Okay, and then yang ketiga dia kata increase the traffic handling capacity. Jadi macam saya dah terangkan tadi lah, kalau kita sediakan pergerakan yang teratur kan, ikut sequence, ikut turn dan sebagainya, maksudnya kita dapat mewujudkan aliran trafik yang teratur tu secara tak langsung dapat meningkatkan capacity kan. Maksudnya dalam waktu 1 jam tu lebih banyak kenderaan dapat melalui simpang tu berbanding kalau simpang tu tak ada traffic light kita kata kan. So maksudnya dalam sejam berapa je kenderaan yang melalui simpang tersebut. Jadi of course sekiranya kita ada traffic light ataupun traffic signal dekat simpang tersebut dalam masa waktu yang sama kan, lebih banyak kapasiti kenderaan yang dapat melalui dia. Okey, yang keempat adalah provide a mean of interrupting heavy traffic to allow other traffic to enter or cross kan. Jadi yang keempat ni adalah untuk kegunaan kita kata yang alternate road tadilah, secara tak langsung kita dah discuss kan. Yang alternate road tadi tu dia interrupt heavy traffic flow kan. Maksudnya kalau dekat main road tu ada banyak heavy traffic, kita akan interrupt dia lah, kita akan stopkan dia sekejap supaya nak membenarkan kenderaan yang daripada alternate road tu untuk melalui simpang tersebut. Dan tu advantage dia lah, maksudnya advantage dia kepada road user yang daripada alternate road lah, daripada jalan yang dekat kiri kanan jalan main road tu, supaya nak bagi peluang dekat mereka untuk melintasi simpang tersebut dengan selamat lah. Jadi kita stop kejap ataupun interrupt, kita ganggu sekejap pergerakan heavy traffic dekat main road tu supaya memberi peluang kepada kenderaan daripada alternate road untuk cross that intersection. And then other advantages of traffic signal is yang kelima ni, can be coordinated lah to provide for nearly continuous movement. Continuous movement of traffic at a desired speed along a given route. Okay, jadi dekat
kita kata dekat jalan raya ni kita akan berlaku situasi di mana kita akan jumpa traffic light tu berangkai-rangkai kan. So contoh sepanjang jalan ni kan, ni jalan lah ni, and then simpang kan contoh. Jadi dekat simpang ni ada traffic light kan. So jarak simpang ni pun adalah, kita tahulah jarak dia sekian-sekian, ni berapa jarak kan. Jadi bila kita start lampu hijau kat sini, kita dapat mewujudkan continuous movement ni adalah maksudnya pergerakan yang berterusan. Maksudnya kita boleh design kan, supaya kalau kenderaan tu bawa pada kelajuan had speed limit kat jalan ni, contoh speed limit dia 80 kan contoh. So daripada point A ni nak ke point B ni berapa jarak dia kan. So dengan kelajuan 80 kita dapat agak berapa minit waktu perjalanan dia kan, ataupun berapa saat waktu perjalanan dia daripada A ke B tu kan. Jadi kita boleh setting supaya bila dia sampai dekat B tu dia akan dapat green. Sekiranya dia bawa pada kelajuan ni lah, speed limit lah maksudnya. Kalau dia bawa laju sangat, mungkin dia sampai masih lampu merah lah kan. Jadi kita akan setting supaya dia akan dapat continuous movement ni kan. Maksudnya kalau sekiranya kenderaan tu bawa pada kelajuan speed limit yang dibenarkan kan, daripada A ni dia akan pergi sampai kat B ni, bila dia sampai kat B tu dia akan dapat timing elok waktu hijau, and then seterusnya pergi ke C dan juga ke D. So maksudnya kalau dia dapat bawa pada kelajuan yang sepatutnya didesain untuk jalan tersebut, dia akan dapat continuous flow lah. Dia tak perlu tekan brake pun, bila sampai kat simpang tu dah hijau. So kita boleh setting lah benda tu, sebab timing kita boleh setting kan bila kita install traffic light ni. Jadi kita dapat agaklah dengan kelajuan 80 ni berapa waktu dia untuk dia sampai kat simpang ni, and then nak pergi simpang ke depan tu berapa minit lagi kan. Jadi dia akan setting supaya kalau boleh dia akan dapat pergerakan yang continuous lah, yang berterusan. Jadi dia tak perlu nak tekan brake dekat simpang-simpang traffic light tu lah. Okay, and then yang terakhir sekali, kebaikan bila ada traffic light ni of course lah dia promote driver confident kan. Kita akan rasa confident lah untuk guna jalan tu kan. So of course lah bila kita dekat traffic light, bila kita dapat lampu hijau, sepatutnya kita nak gerak tu kita dah tak payah tengok kiri kanan dah kan, sebab kita memang dapat lampu hijau kan. Tapi situasi sekarang ni itulah, walaupun kita berhati-hati tapi ada pemandu lain yang bahaya kan, sebab kadang-kadang bila dekat simpang ni even kita dah dapat lampu hijau kan, tapi kita tengok jugalah keadaan sekeliling kita kan. Sebab manalah tahu kadang-kadang ada kenderaan yang bawa laju kan, dia last minute kan, even kita dah hijau tapi masih ada kenderaan yang sebab dia bawa laju, dia terus masih lalu kan, tiba-tiba kereta yang daripada sini bergerak kan. Jadi memang biasa berlaku accident macam tu dekat traffic light kan. Jadi kita sebagai ni berhati-hati je lah kan. Memang kadang-kadang malang tak berbau lah kita kata, even kita dah betul-betul berhati-hati dan sebagainya, tapi disebabkan oleh kecuaian pemandu-pemandu lain boleh menyebabkan accident kan. Okay. Tapi by right sekiranya ada traffic signal dekat satu-satu simpang tu, seseorang pemandu tu dia akan berasa confident lah kita kata, confident sebab dia ada right of way, dia ada hak untuk menggunakan jalan tersebut pada waktu hijau tersebut. Jadi dia confident lah untuk lalu tu. Sekiranya tak ada kenderaan yang melanggar lampu merah, jadi dia akan selamat lah. Tapi kalau ada juga yang melanggar, mungkin akan menyebabkan accident lah, tu lain cerita lah. Okay. Itu kita dah discuss lah, ada 5-6 advantage of traffic signal kan. So ni pun soalan biasa tanyalah, describe advantages of traffic signal. So you boleh list lah beberapa kan. Kalau tak ingat pun mungkin tak ingat semua, mungkin boleh ingat 3 atau 4 lah. Okay, next. Ada question so far? Any question? Tak ada, Cik. Tak ada boleh. Tak ada. Okay. So kalau ada tak faham apa, tanya je terus explanation saya ni. Okay, next is disadvantages of traffic signal lah. So of course lah macam saya cakap tadi, bila ada benda yang pro, kita ada yang cons dia lah. Ada kebaikan, ada keburukan dia kan. So of course, sekiranya traffic signal ni kita install dekat lokasi yang tak sesuai, dia akan memberikan keburukan seperti di bawah ni lah kan. Maksudnya tak semua lokasi kita sesuai untuk install traffic signal kan. So that's why penting untuk
evaluate ataupun kita justify dulu kenapa kita nak install traffic light dekat lokasi-lokasi yang tertentu tu lah kan. Pastikan lokasi-lokasi tersebut sesuai lah dan juga memenuhi syarat. Nanti kita akan tengok lah dia ada syarat-syarat. Kalau kita nak install traffic light dekat satu-satu persimpangan tu, maksudnya simpang tu mesti memenuhi syarat-syarat yang kita kata yang disyaratkan oleh ni lah, macam kita ni kita pakai JKR lah kan, JKR punya spek kan, dia ada syarat-syarat dia. Dari segi kapasiti, dari segi pedestrian ke, dari segi kapasiti jalan tersebut, dari segi accident dan sebagainya, dia ada yang kita kena tengok lah macam mana. Okay. So sekiranya kita install traffic signal pada lokasi yang tak sesuai, dia akan memberikan keburukan ni lah. Yang pertama dia kata increase total intersection delay, dia akan meningkatkan delay kan, especially during off peak period lah, kecuali maksudnya dia kata terutamanya pada waktu luar puncak. Sebab you kena faham, bila kita install traffic signal ni, kita akan design dia adalah based on waktu puncak dia kan. Kita design dia based on waktu puncak, maksudnya kita akan collect data pada waktu puncak lah. Jadi kita akan cuba design based on data pada waktu puncak lah. Jadi sekiranya pada di luar waktu puncak tu, kita kata design dia tu mungkin kurang sesuai lah kan. Jadi kebanyakannya apa traffic signal yang ada sekarang ni pun kebanyakannya pun at least dia boleh tukar, at least dia boleh kita kata dua setting lah. Satu setting yang kegunaan pada waktu puncak, and then sekiranya di luar waktu puncak tu dia akan pakai setting yang B lah kan. Contohnya dia ada dua design lah, satu A, satu B kan. So A tu untuk waktu puncak, B tu untuk off peak hour lah kan, di luar waktu puncak kan. Sebab sekiranya kita guna design yang waktu puncak tu pada waktu di luar puncak, dia akan menyebabkan delay lah kan. Sebab dia akan berlaku situasi di mana ada lampu hijau tapi tak ada kenderaan jalan kat simpang tu kan. So biasa pernah terjadi juga kan. So biasanya maksudnya design dia tu mungkin design pada waktu puncak kan, tapi dia pasang juga pada waktu di luar puncak. Jadi yang menyebabkan benda tu lah, so dia akan menyebabkan delay tambahan lah kepada kenderaan yang lain tu kan. Maksudnya dia akan berlaku situasi kita duduk kat simpang tu tak ada orang lalu pun, tapi kita dapat lampu merah kan. Macam tu lah kan. So tapi benda ni dia akan dapat diselesaikan kalau kita guna traffic signal jenis yang ada sensor lah. Tapi itulah kita kata tak semua tempat ada kita install sensor ni sebab dia mahal kan, cost dia. Jadi kadang-kadang tu kita install traffic light tu, kita pakai yang fix lah, fix design, maksudnya kita dah fix dah cycle dia tu kan. Jadi maksudnya ada kereta ke tak ada kereta, dia akan tetap lampu hijau, lampu merah, dia akan ikut turn lah, ikut turn seperti yang dia dah di-design tu kan. Jadi itu akan menyebabkan sedikit delay lah, tambahan kepada kenderaan yang terlibat. And then yang B dia kata probable increase in certain type of accident. So dia kata kadang-kadang pelanggaran dia akan meningkatkan certain type of accident lah. Especially dia kata ni langgar belakang lah. Tu normal lah kan. Bila traffic light ni kita ikut kenderaan kat depan kita kan. Tapi kadang-kadang kenderaan brake secara mengejut dan sebagainya, dia akan berlaku pelanggaran daripada belakang lah. Tu standard lah, maksudnya kebanyakan accident yang berlaku dekat simpang ataupun traffic light ni memang kita kata langgar belakang kan, bumper to bumper kan, kadang-kadang melibatkan 4 kereta, 5 kereta kan, sebab dia ikut rapat kan. So once kat depan tu mungkin brake mengejut, dia akan bumper to bumper lah kan, akan melibatkan 3 hingga 4 kenderaan dan sebagainya. Jadi itu kita biasa tengoklah kemalangan yang melibatkan dekat simpang ataupun dekat traffic light tu, biasanya rear end collision lah, pelanggaran belakang. Tu keburukan dia lah. And then yang seterusnya dia kata can interrupt the progressive flow of traffic on a route causing increased delay and stopping. Ini maksudnya dia keburukan kepada main road lah. Kan kita tadi kita interrupt tadi kan. Kita dah discuss tadi yang interrupt traffic flow tu supaya nak bagi kenderaan daripada kita kata main road, alternate road kan, alternate road nak lintas tu kan, kita akan interrupt lah. So dia akan menyebabkan tambahan delay kepada yang ni, kepada main road lah kan. So advantage dia kepada alternate road, tapi disadvantage dia kepada main road lah kan. So dia berlawanan kan, advantage dengan disadvantage lah. Main road dia akan dapat disadvantage lah. Okay. So seterusnya yang keempat, when improperly located
causes unnecessary delay and promote disrespect. So ni dia berkait dengan yang A tadi itulah kan. Kan tadi maksudnya kalau kita guna design dia tu pada waktu yang tak sesuai, dia akan menyebabkan delay tambahan kan. Jadi secara tak langsung dia promote disrespect, maksudnya dia akan menggalakkan untuk orang melanggar lampu isyarat tu kan. So dia akan berlaku situasi di mana kita ada dekat traffic light, tapi kita tengok tak ada kereta pun, tapi kita lampu merah, tapi kita jalan je lah kan. So maksudnya yang tu dia langgar lah lampu merah, dari segi kesalahan dia salah lah kan. Tapi sebab tak ada kenderaan dia lalu lah kan. So kalau kamu nak buat macam tu, just make sure kat situ tak ada ni lah, tak ada CCTV kan, yang kamera yang tangkap dari segi tu. Kalau ada takut kena saman pula kan, langgar lampu hijau ataupun langgar lampu merah kan. Jadi dia akan menyebabkan benda tu lah kan. Kalau kita install pada tempat yang tak sesuai, bila dah even dapat lampu merah pun orang dah tak respect dah dekat traffic light. Lampu merah apa kan, tak ada orang guna, jalan je lah, jalan kan. Tapi itulah kadang-kadang malang tak bau-bau, bila time dia jalan tu lah ada kereta laju yang gerak pula kan. Tu berlaku pula accident kan. Jadi benda tu kita kata inilah susah lah, bahaya lah, kita kata bahaya. Okay, next. Yang kelima adalah dia kata when improperly timed cause excessive delay, increase driver irritation. Semua related lah ni kan. Bila dia meningkatkan delay tu, secara langsung dia menyebabkan pemandu tu jadi irritate lah, marah lah kan. Marah ataupun kita kata sakit hati lah kan. Sakit hati sebab kena tunggu walaupun tak ada kereta kan. Ni related lah D dengan E. A, B, E tu semua dia berpusing kepada point yang sama lah. Dia daripada delay kan. Tengok kat sini increase delay kan. D pun ada delay kan. Kat E pun delay kan. Cumanya kesan-kesan dia itulah menyebabkan kepada pemandu kan, kepada behavior pemandu dan sebagainya. And then seterusnya dia kata in rural area, untuk kawasan luar bandar, dia kata where distinct peak hour traffic exists, serious accident can occur during off-peak hour, terutamanya pada waktu midnight. Dia kata contohnya when some driver on the major road may jump the red light. So ni related dengan D jugalah. Dia disrespect kepada lampu isyarat tu, dia akan menyebabkan ni lah accident kan. Bila adanya kita kata pelanggaran lampu merah tadi tu lah kan. So that's why kadang-kadang pada waktu malam tu, kalau you perasan, kalau you biasa keluar kat pergilah traffic light yang berhampiran dengan rumah kamu dan sebagainya, kadang-kadang dia punya setting bila after midnight tu dia akan blinking kan. Maksudnya dia hanya lampu kuning je lah, ataupun lampu amber tu. Lampu amber tu akan kuning, maksudnya akan blinking, akan berkelip. So bila berkelip tu maksudnya you menggunakan ataupun you lintas jalan tersebut based on you punya observation lah. Maksudnya kita kena perlahankan kenderaan kan. Sebab kalau amber ni sepatutnya kita kata kalau kita nampak lampu kuning ni, sebenarnya kita tindakan kita bila lampu kuning ataupun lampu amber ni, kita sebenarnya ready to stop. Kita bersedia untuk berhenti kan. Jadi bila kita menghampiri persimpangan yang ada lampu kuning, sepatutnya kita kena tekan brake lah, sebab kita kena dalam keadaan ready to stop kan. Kena dalam keadaan bersedia untuk berhenti kan. So that's why kita perlahankan kenderaan bila menghampiri simpang. So kalau simpang tu maksudnya ada dia blinking, dia berkelip lampu amber. So kalau you tengok simpang tu clear kan, tak ada kenderaan lain yang nak melalui dia, then you boleh proceed. You tak perlu berhentilah kan. You just slow down your vehicle lah, then boleh proceed lah sekiranya keadaan selamat kan. Jadi maksudnya kalau keadaan blinking tu, maksudnya justifikasi dia adalah pada penilaian pemandu lah. Sekiranya pemandu rasa selamat untuk lalu pada waktu tersebut, then dia boleh proceed kan. Kena tengok kiri kanan dululah kan. Tak ada kereta baru jalan.